Ratusan penyokong berarak mengiringi calon dinamakan Perikatan Nasional PN Muhammad Haizan Jaafar sambil berselawat sejauh kira-kira 1 km dari Jalan Besar ke Pusat Penamaan Calon Pilihan Raya Kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota di Dewan Tengku Ibrahim Ismail di Keluang pagi 14 September. Mereka mula berarak dari tempat parking di Taman Tasik Jalan Besar kira-kira jam 8.20 pagi sebelum Muhammad Haizan yang juga dikenali sebagai Coach Haizan, 61 tahun, dibawa masuk ke Dewan oleh petugas Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi urusan penyerahan borang penamaan calon. Antara yang hadir memberi sokongan ialah Pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga Presiden Bersatu, Timbalan Presiden Bersatu, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu serta Pengerusi Badan Pimpinan Negeri BPN Bersatu Johor, Datuk Dr. Sahrudin Jamal. Selain itu, pengarah PRK Dun Mahkota merangkap Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali serta Pesuruhjaya PAS Johor, Abdullah Hussein turut hadir. Cuaca redup di lokasi dengan penyokong sudah berkumpul seawal jam 7 pagi tadi dengan dikawal oleh anggota polis bertugas di sepanjang laluan.